You are watching a master at work. Assalamualaikum selamat pagi Malaysia dan salam selamat petang dan pagi-pagi lah. Welcome to my channel lc135 motovlog. Okay, hari ni aku akan ceritakan kenapa aku pakai exhaust dari superbike ni. Bentuk dia macam besar sikit untuk superbike. So aku suka lah dengan kaki-kaki tinggi. Bunyi dia sedap. Dia ada selesa. Kita boleh taruh, kita boleh buka. Sorry lah silap sikit. Inilah fighting dia. Sebelum ni aku pakai lc boleh kuat sangat. So aku pakai ni lah. Betul untuk kaki standard memang sedap. Okay,